kawan-kawan. Lawatan riang seterusnya adalah ke Galeri Rumah Lat yang terletak di Batu Gajah Perak. Galeri ini dibina bagi mengenang jasa kartunis Malaysia, Datuk Mohammad bin Mohammad Khalid, atau dikenali sebagai Lat. Ianya juga untuk memastikan hasil karyanya dapat disimpan dan dipamerkan untuk tatapan generasi akan datang. Untuk makluman, Lat adalah abang kepada pengarah filem terkenal iaitu arwah Mohammad bin Mohammad Khalid, atau lebih dikenali sebagai Mohammad Khalid. Di sini terdapat dua bangunan iaitu Galeri Lat dan Rumah Lat. Di Galeri Lat, kita melihat berbagai hasil lukisan selama beberapa dekad kartunis kebangsaan negara ini, biografi Lat dan ruang untuk bengkel melukis kartun. Jom kita bergambar. Banyaknya komik Lat. Wah, banyaknya anugerah. Jom kita bergambar lagi. Tempat beli cendera hati pun ada. Hebatnya. Jom kita tengok kartun. Seronoknya. Di Rumah Lat, kita dapat melihat sebuah replika rumah yang dibina berdasarkan rumah di dalam kartun Kampung Boy. Samalah rumah di dalam TV. Barang-barang lama milik Lat dan keluarganya dipamerkan di rumah ini.